Assalamualaikum warahmatullahi. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Alhamdulillah, kita sambung semula siri menghayati doa ini. Walaupun saya berada di luar daripada Perlis, berada di Kuala Lumpur, kebetulan berada di Hotel Royal Chulan di KL ni, tapi saya ambil ruang ni jugalah untuk supaya kita dapat meneruskan kuliah kita, siri-siri kuliah ni bagi menyempurnakan siri yang insyaAllah saya rasa agak banyak ni. Pagi ini insyaAllah kita akan sambung satu perkara yang penting tentang doa yang Allah Subhanahu Wa Taala nak kepada kita lakukan, iaitu ialah kita sebut al-ilhah fid doa, ataupun merayu di dalam doa, merintih ketika berdoa, meminta-minta ketika berdoa. Ilhah dalam bahasa Arab maksud orang tu sentiasa meminta, merintih, merayu, itu maksudnya. Dan adam al-isti'jal, dan tidak tergesa-gesa di dalam doa, tidak tergesa-gesa dalam doa. Kerana kita kena ingat semula apa yang telah kita sebut sebelum ini. Hubungan kita dengan Allah Azza wa Jalla ialah hubungan hamba yang hina di hadapan Tuhan yang Maha Agung dan Maha Besar. Dan Allah itu mahu daripada kita ini sebagai hambanya menzahirkan tadarru', rendah diri kita dan hina diri kita di hadapan kebesarannya. Setiap hamba yang berjaya menjadikan dirinya terasa begitu hina dia, begitu rendah dia di hadapan keagungan Tuhan, dan itu pun hakikat kita semua. Siapalah kita ini dibandingkan kebesaran Allah Jalla wa'ala? Kalau kita pahami tentang wujudan alam ini sendiri, luasnya alam ini, luasnya cakrawala ini, jika kita lihat bumi daripada atas, bagaikan debuan yang mungkin kita tak nampak pun, begitulah halus dibandingkan segala galaksi yang lain, dan entah berapa juta bilion lagi galaksi. Bukan setakat Milky Way saja yang ada. Bayangkan lebih halus kita daripada debu bumi kita ni. Kita itu lebih halus lagi. Kalau nampak macam zahirnya macam tak signifikan kita ni, tapi Allah Subhanahu Wa Taala mendengar, sentiasa mendengar doa kita. Sebab tu apabila kita berdoa ataupun kita membaca Al-Fatihah, kita menyebut Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagi Allah Rabbul alamin, Rabb bagi sekalian alam, is the worlds, bukan sekadar alam kita saja, tapi begitu luasnya ciptaan Allah. Pun demikian Allah itu telah mendengar kita menyebut Ya Rabb, dia mendengar doa kita. Kita memanggilnya, dia mendengar, dia menyahut. Kalau kita nak ambil bahasa manusia lah, Allah Maha Suci, maksudnya tetap mengambil berat, bahkan sepenuhnya mengendalikan kita ini dengan penuh rahmat dia setiap kali kita memohon kepadanya. Apabila kita memahami hakikat itu, kita akan tahu betapa hinanya kita di hadapan kebesaran Allah yang telah menciptakan kita dengan segala yang ada, dengan kedaifan kita sebagai hamba, mendengar doa kita. Maka dengan itu kita bukan memaksa-maksa Tuhan untuk memberikan apa yang kita nak. Kita merayu dan meminta kepadanya, kita merintih dan meminta kepadanya. Maka Allah Subhanahu Wa Taala suka kepada hamba yang di dalam doanya itu Allah minta ud'u rabbakum tadarru'a, macam kita baca sebelum ni. Doa pada Tuhan kamu dalam keadaan merendah diri. Dan salah satu antara cara kita atau zahir bukti kita merendah diri itu, kita ilhah, iaitu kita merayu-rayu pada Allah. Kalau kita cakap dalam bahasa pasar ni, bagilah, tolonglah bagi, please bagilah. Maksudnya
begging, kita minta, kita merintih pada Allah SWT. Itu semua menzahirkan tanda rendah diri kita di hadapan kebesaran kerajaan Allah Jalla wa'ala. Maka Nabi SAW ajar kita supaya ilhah di dalam doa, agar doa kita mustajab. Ilhah kita di dalam masa kita berdoa. Dalam Al-Baghawi, dalam Sunnah oleh Al-Imam Al-Baghawi, ada riwayat daripada Abu Darda. Dia menyebutkan, man yukthiru qar'al bab yushiku an yuftahu lahu, wa man yukthiru du'a yushiku an yustajaba lah. Maksudnya, siapa yang kerap sangat duk ketuk pintu, maka lambat laun akan dibuka pintu untuk dia. Kalau kita pergi rumah satu nak ketuk-ketuk, kalau mak ayah kita pun, kalau dia marah kita ketuk kerap sangat, akhirnya dia buka jugalah. Itu manusia lah, tak dibandingkan Allah. Tapi dia sambung, Abu Darda dia sambung menyatakan, dia kata siapa yang kerap ketuk pintu, lama-lama buka lah pintu untuk dia. Sesiapa yang acap kali kerap berdoa kepada Allah SWT, tentulah lama-lama doanya akan mustajab. Allah akan memberikan doanya. Itu namanya ilhah, minta lagi. Dan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, di mana Abdullah bin Mas'ud meriwayatkan tentang Nabi SAW, dia katakan Nabi SAW, idza da'a thalathan, wa idza sa'ala salasan. Bukan semualah, tapi dia kata Nabi ni, kata Abdullah bin Mas'ud, apabila doa 3 kali, maksudnya dia ulang 3 kali. Walaupun kita menunjukkan, sebagai riwayat menunjukkan sebagian doa tu Nabi sebut sekali, tapi kadang-kadang ada doa yang penting tu Nabi sebut, Nabi ulang 3 kali. Kalau diminta pada Allah, minta apa, Nabi ulang 3 kali. Kita kadang-kadang kita jemur, kita dah minta, kita malas nak ulang. Kita anggap kadang-kadang seolah-olah lah macam Allah itu adalah mungkin orang lain juga, aku dah minta dah sekali, malas dia tak bagi. Itu kita dengan manusia, kerana kita tak nak kita itu rendah diri kita, ataupun kita dihina di hadapan manusia. Namun dengan Allah Azza wa Jalla, kita hubungan dengan Allah ialah hubungan kerendahan diri, kehinaan diri kita di hadapan Allah Jalla wa'ala. Sebab itu apabila kita berdoa kepada Allah Ta'ala, kita berdoa agar kita makin rendah diri kita dengan Allah. Kan, kalau kau orang, memanglah kita berapa kali aku nak merayu kat dia, itu manusia. Tapi dengan Allah, biarlah sampai lagi banyak kita berbicara. Cuba bayangkan, walaupun kita memang nak supaya doa kita mustajab, tapi katakanlah doa kita tak mustajab sampai setahun kita berdoa kepada Allah. Dalam setahun kita tiap malam kita minta pada dia. Saya sendiri ada pengalaman meminta satu benda besar kepada Allah Jalla wa'ala, yang mustahil saya rasa akan dapat. Tapi saya minta, tiap malam saya minta. Kadang-kadang memanglah perasaan manusia ni tertanya-tanya, bila Allah nak zahirkan apa yang aku minta ni? Bila Allah nak zahirkan apa aku minta? Tapi apabila berapa setahun kemudian, dia zahirkan dengan segala merentasi apa yang saya igawan itu, bahkan lebih baik daripada apa yang saya impikan. Tapi saya terfikir, dalam tempoh setahun itu, bersungguh-sungguh dalam setiap kesempatan, saya cuba berdoa untuk hal itu. Saya fikir, ketika itu saya berfikir bagaimana hikmah Allah dalam doa. Mungkin mudah-mudahan Allah kesian kat saya. Maka kerana setiap kali kita berdoa, ia merupakan pahala dan hubungan kita dengan Allah Jalla wa'ala. Kita dapat pahala bila kita berdoa. Tentu dah, the first thing, apabila kita berdoa, kita dapat pahala. Dan doa adalah ibadah. Ad-doa wal ibadah. Doa itu sendiri adalah ibadah. Kita doa adalah ibadah. Kita akan dapat pahala apabila kita berdoa. Dan kemudian
Berapa banyak kerana doa itu hal-hal yang telah dihadirkan kerana doa itu. Mungkin kerana sebahagian orang kerana ada doa dia. Yang penting dia pun bangkit tahajud setiap malam. Dia pun bangkit berdoa setiap malam. Dia pun berusaha pergi ibadah itu dan ini, mempelajari doa-doa maksur daripada Nabi SAW. Kenapa? Kerana dia nak berdoa. Kerana kalau setiap terus dia doa, terus Allah bagi, maka dia mungkin tak ada lagi kerendahan diri, ataupun dia rasa seolah-olah macam dia order barang je lah, minta-minta terus datang. Ada juga sebahagian doa Allah mustajabkan, immediately Allah mustajabkan, dengan hikmah yang Allah Ta'ala maha mengetahui, dan kita minta immediately itu mesti ada dalam hal-hal itu. Namun ilhah bermaksud kita tak putus asa. Kita minta hari ni, besok merintih lagi, besok minta lagi. Ya Allah, kita minta guna nama Allah yang ini, lepas tu guna nama Allah yang ini, kemudian guna nama Allah yang ini, bersambung-sambung kita minta. Allah suka pada ilhah. Dia akan mustajabkan doa-doa ini. Dia akan mustajabkan doa ini. Nabi sebab itu apabila ada doa yang penting, sehingga Aisyah radhiyallahu anha menyebut tentang tabiat Nabi, summa da'a, kemudian baginda doa lagi, kemudian baginda doa lagi, kemudian baginda doa lagi. Sedangkan itu adalah Nabi Allah Azza wa Jalla, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, insan yang paling dekat dengan Allah Jalla wa Ala. Demikian Allah menyuruh kita ilhah, kerana dia mahu daripada kita bukan saja memberi apa yang kita minta, tapi dalam masa yang sama dia memanggil kita kepadanya. Dia mahu supaya kita hampir dengannya. Dia ingin berikan kepada kita kebaikan hidup di dunia, dan juga dia ingin memberikan kita syurga di akhirat. Maka kadang-kadang ditangguhkan sebagai doa supaya kita terus meminta kepadanya. Itulah Maha Suci Tuhan yang segala rahmatnya. Nabi SAW menyebut dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi, Nabi menyatakan, alidhu biyadzal jalali wal ikram. Saya selalu sebut hadis ini kerana saya rasa pada pengalaman saya yang kerdil dan pendosa ini, saya rasa Masya Allah, ini antara hal-hal yang sangat mustajab. Nabi kata, alidhu biyadzal jalali wal ikram. Sentiasa melazimi dengan ya dzal jalali wal ikram, ya dzal jalali wal ikram. Sentiasa lazimi ya dzal jalali wal ikram. Wahai yang mempunyai dzal jalal, yang mempunyai segala kemuliaan, wal ikram, dan yang memuliakan. Ni nama Allah Subhanahu wa taala, dzal jalali wal ikram. Nabi kata, alidhu bi dzal jalali wal ikram. Kamu sentiasa lazimi dengan ya dzal jalali wal ikram. Banyak-banyak sebut ya dzal jalali wal ikram. Berilah aku ya dzal jalali wal ikram, ya dzal. Kita panggil Allah, dan bukan panggil sekali orang kata oh sebut ya dzal jalali wal ikram mustajab. Banyak dalam riwayat-riwayat dikatakan orang yang memperoleh ilmu yang ada pada sisi Sulaiman yang dapat mendatangkan arsh Ratu Sabah lebih cepat daripada Ifrit, melazimi ya dzal jalali wal ikram. Kan? Tak apalah, maksudnya dia ya sebutan ya dzal jalali wal ikram. Mungkin kita kata aku sebut ya dzal jalali wal ikram minta, tak dapat pun. Ini punca-punca bagaimana tanda-tanda hamba itu tidak tadarruk dan tidak ada ilhah, tidak rendah diri dan tidak ada merintih pada Allah. Seolah-olah ya Allah, aku ada di satu hantar, seolah-olah macam tu kita dengan Allah Jalla wa'ala. Nabi kata alidhu, sentiasa melazimi la ya dzal jalal. Hari-hari sebut banyak ya dzal jalali wal ikram. Berilah aku itu ya dzal jalali wal ikram, tunaikanlah hajatku ini. Allah akan mendengar, Allah akan menghadirkan doa. Sepanjang pengalaman setiap orang yang berdoa, dia akan tahu tak ada doa yang sia-sia. Allah telah hadirkan sebahagiannya sebiji macam mana yang kita pohon, sebahagiannya dengan kehadirannya itu dengan berbagai warna dan cara yang Allah Subhanahu wa taala kehendaki dalam menghadirkannya. Sebab kadang-kadang orang petua tentang doa ni,
dia petua tentang bacaan apa yang bila dibaca maka doa mustajab. Kita ambil ilmu itu tapi kita tidak ambil apakah di sebalik lidah yang mengungkapkan itu. Di sebalik lidah yang mengungkapkan itu, apakah yang kena ada di sebalik lidah itu? Ialah kerendahan diri, merintih dan merayu kepada Allah Jalla wa'ala. Kalau lidah itu mengatur bahasa-bahasa yang indah, tetapi dalam masa yang sama tidak hadir di sebalik lidah yang berdoa itu suatu perasaan kehambaan yang maha tinggi, yang maha rendah diri di hadapan kebesaran Allah Jalla wa'ala, maka doa kita tidak menjadi doa seorang hamba di hadapan Tuhan yang Maha Agung. Ketika doa kita itu merintih, ketika doa kita itu merayu kepada Allah dengan sebaik-baik perayu dan perintih yang merendah diri kepada Allah, nescaya doa itu mustajab, bahkan akan lebih cepat kita rendah diri, lebih segera kita merintih dan pandai kita itu merintih kepada Allah Jalla wa'ala, maka Allah akan memberikan apa yang kita minta. Yang mustahil pada andaian manusia tidak mustahil di sisi Allah Jalla wa'ala apabila Allah menghendaki dan memberinya. Maka sebab itu, maka sentiasa ulang-ulang kali minta pada Allah. Kadang-kadang saya fikir banyak kesempatan untuk kita duduk tempat yang mustajab doa, untuk kita ulang mungkin doa yang sama. Katalah kita ada satu hajat yang besar yang kita ingin capai dalam hidup kita ini. Kita salat subuh, salat fajar. Ini belum cerita kita tahajud ke apa. Kita ambil yang fardu dahulu. Kita salat fajar, salat subuh. Dalam salat fajar saja ada 4 sujud. Sujud adalah tempat aqrabu ma yakun al-'abdu min rabbih. Sedekat-dekat hamba dengan Tuhan. Tapi fa'aksiru doa. Nabi suruh kita banyakkan doa. Sujud saja dah 4 kali. Kalau kita sebut sekali je satu doa kita tu, dah 4 kali kita sebut doa kita. Sebelum memberi salam, tempat doa yang mustajab, macam saya dah sebut dalam hadis-hadis yang kita ajar sebelum ni, dah 5 kali. Nanti kita sembahyang zuhur ni, tak cerita kita sembahyang sunat lagi, ada berapa kali lagi, ada lagi 10 kali. Jadi yang ni dah 5, 10, 15. Nanti sembahyang asar lagi, ada lagi 10. Sembahyang maghrib lagi, sembahyang isya lagi. Kalau satu doa itu kita repeat berulang kali, berpuluh kali, satu doa itu diangkat, didengari oleh makhluk-makhluk Allah di langit, mendengar doa kita ini, dan semua mereka akan mengaminkan. Dan dengan lambat laun doa itu akan muncul di dalam kehidupan kita. Tetapi kita tidak mempelajari fiqh doa. Kita hanya nak tunggu kalau nak tunggu doa, nak kena kirim orang pergi Mekah lah, nak suruh orang sembahyang hajat dulu. Boleh kita sendiri salat ataupun salatul hajah, seperti yang disebut oleh sebahagian para ulama Al-Tirmizi dan seumpamanya. Tapi bukanlah di situ saja tempat kita berdoa. Boleh kita doa, bukan tak ada untuk kita doa. Solat dan berdoa itu suatu benda yang baik. Tapi di dalam solat fardu, kerana amalan yang paling Allah suka ialah amalan yang maftaradtu alaih, apa yang Allah fardukan kepada kita. Sembahyang fardu, amalan yang Allah suka. Kalau kita doa satu-satu doa, katalah orang minta nak kahwin ke, orang minta rezeki supaya dia dilapangkan rezeki dia, setiap kali sujud subuh tadi dah 4 kali. Sebelum bagi salam, tempat mustajab dia doa sekali, jadi 5 kali. Itu di dalam solat saja. Berapa banyak
ruang untuk hamba berdoa. Itu namanya ilhah, merayu-rayu. Tak adalah tadi aku masa sujud pertama aku dah doa lah. Ni pun kadang-kadang petua tak berapa seimbang dan tidak mengikut hadis lah. Baca doa pada sujud yang akhir. Tidak ada tentang hadis yang kata sujud yang akhir. Nabi sebut sujud, semua sujud. Dan Nabi itu solat dia seimbang. Tak ada sujud akhir paling panjang, pada sujud awal tak ada. Nabi solat dia seimbang. Kita boleh doa pada sujud yang pertama, sujud yang kedua, sujud yang ketiga, sujud yang keempat. Seimbang sujud kita. Petua yang kata sujud yang akhir saja Allah mustajabkan, itu juga tidak tepat. Tidak, dalam hadis Nabi kata sujud aqrabu ma yakun al-'abdu min rabbih wa huwa sajid. Yang paling dekat hamba dengan Tuhannya ketika hamba itu sujud. Sujud, ketika dia sujud, fa'akthiru du'a, dan banyakkan doa. Maka dalam sujud dia banyakkan doa, dia ulangkan doa. Kita kalau kita ulang, wallahu ta'ala alam, dengan pengalaman saya sebagai hamba yang kerdil ni pun, sebahagian doa yang diulang di dalam tasyahud yang akhir sebelum memberi salam, kita ulang-ulang, insya-Allah tak sampai lama lah kita akan lihat kemunculan doa itu. Yang penting ketika kita berdoa, kita punya kerendahan diri kita merintih pada Allah itu sentiasa memenuhi perasaan kita ketika kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita tidak isti'jal dalam doa. Isti'jal ni maksudnya kita tak gopoh dalam doa. Gopoh bermaksud, gopoh ialah kita kata doa dah pun tak jadi-jadi. Once kita kata gitu, doa kita tidak mustajab. Nabi SAW dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari, dan diriwayatkan juga oleh Imam Muslim, yustajabu lil-'abd atau li ahadikum, yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal fa yaqul qad da'awt falam yastajib li. Dimustajabkan hamba itu selagi mana dia tidak gopoh kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa gopoh dia? Dia kata, bila dia kata aku doa tapi Allah Ta'ala tak terima pun, itu dia gopoh. Padahal dia tak tahu Allah Ta'ala terima ke tak. Kadang-kadang hamba Allah Ta'ala dia doa kepada Allah 1 tahun satu hajatnya tak muncul, 2 tahun hajat dia tak muncul. Dia terlupa dalam sepanjang 2 tahun tu berapa banyak kurniaan Allah yang lain yang hadir di dalam hidup dia. Itu semua sebahagiannya mungkin hasil daripada doa dia, gantian Allah kepada dia sebelum doa itu muncul, kurniaan Allah kepada dia sebelum doa itu hadir. Apabila hamba sentiasa doa pada Allah, dia sentiasa berhubung dengan Tuhannya. Allah melihat dirinya dan melihat rintihannya. Tak adalah Allah Ta'ala lepas kita merintih, biar dia dulu, biar dia kena dulu. Tak ada. Dia melindungi hamba-hambanya. Mungkin apa yang menjadi hajat kita itu tidak muncul seperti yang kita hasratkan lagi, tapi berapa banyak nikmat sebelum tu dihidangkan kita supaya kita tidak jatuh di dalam sengsara. Cumanya kita jangan isti'jal tadi. Jangan kita, Allah Ta'ala alam, sebagian orang dia doa pada Allah di dalam jiwa yang protes. Tangan berdoa, hati, jiwa dia dok kata tak tahulah nak terima ke tak ni, umpamanya. Tangan berdoa tapi dia tak dapat merendahkan perasaan dia. Dia berfikir tentang ujian-ujian Allah dalam hidupnya, yang dia rasa tak puas hati, kenapa Tuhan buat kat aku macam ni. Dengan dia melupai tentang demikian alam ini dan manusia dan kezaliman di kalangan manusia. Dia melupai hal-hal itu. Lalu dia ketika dia berdoa pada Allah, dia tidak hadir nilaian itu, nilaian kerendahan diri hamba dan ilhah merintih pada Allah.
Nabi SAW kata, lalu kadang-kadang dia doa. Saya pernah jumpa orang terang-terang disebut, kata awak tak doa kepada Allah Ta'ala, dia kata doa lah Ustaz, taklah nak doa lah pun, tak ada jadi-jadi duk macam tu. Astagfirullahaladzim. Macam kita ingat kita panggil apa, panggil tukang main buat rumah, tak main lah. Tak nak panggil, nak cari tukang lain pula. Bukan macam tu. Kita tidak ada Tuhan melainkan Allah. Setiap huruf denyutan doa kita itu tersimpan di sisi Allah Jalla wa'ala. Ia tidak sia-sia. Sebagian para ulama membahaskan kenapa apabila hamba itu isti'jal maka doa dia tidak mustajab. Mereka menyatakan antaranya ialah sebab mungkin apabila dia isti'jal, yakni dia gopoh, dia doa sekejap saja. Dia doa sekejap, lepas tu dia tak ulang dah doa dia. Allah akan uji dia. Allah nak dia dapat pahala. Dia doa dapat pahala, dia doa dapat pahala. Dia tak nak pahala tu. Dia nak hak yang mana dia nak. Dan dia lupa kadang masa dia doa tu Allah tu bagi benda-benda lain pada dia. Dia kurniakan benda lain, dia dapat hidup, dia dapat apa kan. Kadang-kadang dia doa nak dapat kerja besar, tak dapat lagi, tapi sepanjang sebelum dapat kerja tu dia makan, keluarga dia, kebahagiaan dia, kegembiraan dia, senyuman dia, anak-anak dia, itu semua dia tak ingat. Padahal itu yang menjadi hasrat dia sebenarnya dengan jawatan tu. Dia tak ingat yang tu dia duk ingat jawatan tu je, dia duk ingat. Hamba ni kerdil dan singkat penilaian dia. Allah bagi kurnia sebelum Allah bagi yang itu pada dia. Itu satu hal. Kemudian dia stop doa dia. Dia stop doa dia. Kerana dia isti'jal. Yang kedua mungkin sebab dia ialah kata macam kerana orang yang isti'jal ini dia seolah-olah mentomah Tuhan. Seolah-olah Allah ni bakhil. Minta pun bukan nak bagi, padahal dia boleh bagi pun. Ada orang tanya begitu pada saya. Dia kata, saya kenapa Tuhan tak bagi? Bukan rugi pun bagi kat saya. Dia tak tahu hikmah Allah Ta'ala dalam penciptaan. Sebab itu antara perkara besar yang dibawa oleh agama dalam hidup kita ini, agama ini membuka ufuk pemikiran kita. Kehidupan ini pertama bukan dunia saja, di akhirat. Kehidupan yang jauh lebih penting dari dunia ini. Kemudian dalam dunia ini bukan saja kita yang ada orang lain juga. Allah jadikan sudan dalam alam ini. Sudah ada peraturan-peraturan alam. Mati, manusia mesti mati. Ada orang jahat, ada orang baik dalam dunia ini. Ada banjir, ada kilat, ada hujan, macam-macam. Hidup, kalau tempat banjir kita kena banjir lah, kan? Cuma Allah, itu sunnah alam. Bila hujan turun, kita tak boleh, ya Allah tak nak hujan, hujan akan turun. Dan ada perjalanan alam ni. Namun Allah melindungi hamba-hambanya dengan berbagai cara yang hamba itu sangka dan tak sangka. Sebab itu maka kita sentiasa ilhah, sentiasa merayu-rayu kepada Allah, minta dan minta dan minta, minta dan minta dan minta. Mungkin sebagian orang setelah 1000 kali dia minta, dia dapat. Pada hari dia dapat yang 1000 tu, kali ke 1000 tu, yang 1000 yang 999 tu tidak sia-sia. Itu semua tersimpan di sisi Allah sebagai amalan salih yang pada hari akhirat kelak. Mungkin dia hari akhirat kita dah tak perlu dah kali yang 1000 tu, pasal dunia dah berakhir. Kita inginkan yang 999 tu, kerana itu adalah pahala yang dibawa kepada kita di akhirat kelak. Ini adalah merupakan kurniaan Allah. Bahkan ke 1000 tu pun sendiri dapat pahala. Di samping doa mustajab, pahala juga dapat. Ini adalah kurniaan Allah Azza wa Jalla pada kita semua, hamba dia, dan dia merupakan Tuhan yang Maha Pengasih. Mudah-mudahan Allah Ta'ala rahmati kita. Saya harap suara saya jelas, walaupun masih ada ni lagi didengari dan dipahami. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.